kita ingin menawarkan 100,000 peluang pekerjaan berpendapatan tinggi kepada orang muda, terutamanya di dalam negeri Selangor. Sesedara, saya tidak cakap kosong. Daripada tahun 2018 sehingga 2023 awal, berapa banyak yang telah kita tawarkan pekerjaan? 89,000 peluang pekerjaan lahir daripada usaha, tekad, industri dan pentadbiran negeri Selangor. Dengan rancangan Selangor Pertama, dengan garapan pengalaman baru, dengan dasar baru sebagaimana yang diumumkan oleh Menteri Ekonomi, 100,000 peluang pekerjaan ini adalah sangat realistik dan kita yakin boleh tawarkan 100,000 peluang pekerjaan untuk anak muda 5 tahun yang mendatang.